Okay, Assalamualaikum semua. Ini Roman akan nak bagi perkongsian lah dalam terjemahan surah Al-Baqarah, iaitu kalau dalam bahasa Indonesia ni sapi betina, kalau dalam bahasa kitanya ya surah lembu kan. Oh, sapi betina. Okay, I see. Ni Quran memberi ni memang ada terjemahan untuk bagi sesiapa yang masih basic, memang sesuai dengan Al-Quran ni. Nama Al-Quran ni dari Indonesia sendiri, surah Al-Quran An-Nur. Yes, Al-Quranul Karim. Senang, pemudah ke urusan mana baca. Tapi ini nak kongsi surah Al-Baqarah ni, dia ada dia mula pada ayat 6 hingga ayat 7 ni menerangkan tentang golongan kafir. Contoh ayat ke-6 ni, Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya orang-orang kafir sama saja bagi mereka engkau Muhammad beri peringatan atau tidak engkau beri peringatan, mereka tidak akan beriman. Ayat ke-7 surah Al-Baqarah juz 1. Allah telah mengunci hati dan pendengaran mereka, penglihatan mereka telah tertutup dan mereka akan mendapat azab yang berat. Okey, dua ayat ni menerangkan tentang golongan kafir. Ini untuk yang penerangan ayat 6-7. Untuk dari golongan yang munafik, start daripada ayat golongan munafik ni dari nombor ayat ke-8 sehingga di sebelah surat ni ayat ke-20. Okey, ayat ke-8 ni dia menerangkan, dan di antara manusia ada yang berkata, kami beriman kepada Allah dan hari akhirat. Hari akhir tu hari akhirat, padahal sesungguhnya mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Ayat ke-9 menerangkan, mereka menipu Allah dan orang-orang yang beriman, padahal mereka hanyalah menipu diri sendiri tanpa mereka sedari. Ayat ke-10 tentang orang munafik adalah dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah menambah penyakitnya itu dan mereka mendapat azab yang dari itu yang mendapat azab yang pedih kerana mereka berdusta. Ayat ke-11 pula menerangkan, dan apabila dikatakan kepada mereka janganlah berbuat kerusakan di bumi, mereka menjawab, sesungguhnya kami justru orang-orang yang melakukan perbaikan. Perbaikan adalah melakukan orang kebaikan. Ayat ke-12, ingatlah sesungguhnya mereka lah yang membuat kerosakan, tetapi orang munafik ini tidak menyedari. Dalam ini dia tak menerangkan siapa orang, dia tak tulis al-munafikun, tapi dia mereka itu menunjukkan orang yang munafik. Ayat ke-13 pula, dan apabila dikatakan kepada mereka, berimanlah kamu sebagaimana orang lain telah beriman, mereka menjawab, apakah kami akan beriman seperti orang-orang yang kurang akal itu beriman? Ingatlah, sesungguhnya mereka itu orang-orang yang kurang akal, tetapi mereka tidak tahu. Sambungan ayat ke-14, dan apabila mereka berjumpa dengan orang yang beriman, mereka berkata, kami telah beriman. Tetapi apabila mereka kembali kepada setan-setan, para pemimpin mereka, mereka berkata, sesungguhnya kami bersama kamu, kami hanya berolok-olok. Berolok-olok ni hanya berpura-pura. Ayat ke-15, Allah akan memperolok-olokkan mereka dan membiarkan mereka terombang-ambing dalam kesesatan. Ayat ke-16 menerangkan, mereka itulah yang memberi kesesatan dengan petunjuk, maka perdagangan mereka itu tidak beruntung dan mereka tidak mendapat petunjuk. Okay, ayat ni ada penerangan sikit. Ayat ke-8-7 ni, ayat ke-8 menerangkan kafir, jamaknya kufar, iaitu orang yang tidak percaya pada Allah, Rasul-Rasulnya, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan hari kiamat. Ke-9, sehingga nasihat atau hidayah tersebut tidak bisa masuk ke dalam hati mereka langsung. Ya Allah, Masya Allah, mudah-mudahan kita dijauhi pada sikap Allah, sentiasa hidayah boleh masuk. Ayat ke-10, penyakit hati misalnya ragu dan tidak yakin akan kebenaran, munafik dan tidak beriman. Ayat ke-11, melanggar nilai-nilai yang ditetapkan agama akan mengakibatkan alam ini rosak bahkan hancur. Okey, lagi 4 ayat. Perumpamaan
Mereka seperti orang yang menyalakan api. Setelah menerangi sekelilingnya, Allah melenyapkan cahaya yang menyinari mereka dan membiarkan mereka dalam kegelapan, tidak dapat melihat. Mereka tuli, ayat 18. Mereka tuli, bisu dan buta, sehingga mereka tidak dapat kembali ke jalan yang benar. Ayat ke-19. Atau seperti orang yang ditimpa hujan lebat dari langit yang disertai kegelapan, petir dan kilat. Mereka menyumbat telinga dengan jari-jarinya, menghindari suara petir itu kerana takut mati. Allah meliputi orang-orang yang kafir. Hampir saja kilat itu menyambar penglihatan mereka. Hampir saja kilat itu menyambar penglihatan mereka. Setiap kali kilat itu menyinari, mereka berjalan di bawah sinar itu, dan apabila gelap menerpa mereka, mereka akan berhenti. Mereka berhenti. Sekiranya Allah menghendaki, nescaya Dia hilangkan pendengaran dan penglihatan mereka. Sungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Allahu Akbar. Besar kuasa Allah itu. Itulah antara ayat yang tadilah, dari ayat ke-6 ke-7 surah Al-Baqarah tu berkaitan dengan golongan kafir. Dari 8 hingga sampai ke-20 ni semua menerangkan ada ciri adalah orang-orang munafik. Semoga kita semua sebagai orang Islam dijauhi daripada sikap-sikap munafik. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ini adalah perkongsian. Kalau Luqman ada kekurangan, minta maaf, tapi di perkongsian kalau korang nak share pada semua, boleh, sebab benda baik kita patut sebarkan. Amin ya Allah. Sekian, terima kasih.